Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Kita bertemu dalam sesi pembelajaran pada hari ini bagi mata pelajaran Matematik Tingkatan 4. Cikgu harap murid-murid sentiasa dalam keadaan sihat dan ceria. Murid-murid sekalian, sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini, cikgu akan perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Nama cikgu ialah Adeline binti Abdul Aziz dan cikgu merupakan guru matematik tingkatan 4 di Kolej Islam Sultan Alam Shah Kelang, Selangor. Sudahkah murid-murid bersedia untuk meneruskan pembelajaran pada hari ini? Ha, sebelum itu, cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan alat tulis, buku teks matematik tingkatan 4, kalkulator dan buku catatan. Bagus semua. Topik yang kita akan pelajari pada kali ini ialah sukatan serakan data tak terkumpul. Murid-murid, masih ingat tak lagi topik sukatan kecenderungan memusat yang telah dipelajari semasa di tingkatan 2? Semasa di tingkatan 2, murid-murid telah mempelajari tajuk sukatan kecenderungan memusat dalam bab 12. Murid-murid pasti masih ingat istilah-istilah seperti mean, mode dan median yang telah dipelajari semasa di tingkatan 2. Masihkah murid-murid ingat maksud bagi setiap istilah tersebut? Baiklah murid-murid, bab sukatan serakan data tak terkumpul ini akan kita teruskan lagi pada sesi pembelajaran pada hari ini. Standard pembelajaran yang akan murid-murid perlu kuasai ialah yang pertama, maksud serakan. Yang kedua, membandingkan dan mentafsir serakan dua atau lebih set data berdasarkan plot batang dan daun dan plot titik. Terusnya, membuat kesimpulan. Ketiga, menentukan julat, julat antara kuartil, variance dan sisihan piawai sebagai sukatan untuk menghuraikan serakan bagi data tak terkumpul. Keempat, menerangkan kelebihan dan kekurangan pelbagai sukatan serakan untuk menghuraikan data tak terkumpul. Kelima, menentukan kesan perubahan data terhadap serakan berdasarkan nilai sukatan serakan dan perwakilan grafik. Dan yang terakhir ialah membandingkan dan mentafsir dua atau lebih set data tak terkumpul berdasarkan sukatan serakan yang sesuai dan seterusnya membuat kesimpulan. Apakah yang dimaksudkan dengan serakan? Serakan bagi suatu taburan data ialah beza antara nilai cerapan yang terbesar dengan nilai cerapan terkecil. Sekiranya beza antara nilai tersebut adalah besar, maka keadaan itu menunjukkan bahawa data diserak lebih luas. Begitulah juga keadaan sekiranya beza antara nilai tersebut adalah kecil, maka ia menunjukkan bahawa data diserak lebih kecil. Manakala, sukatan serakan pula ialah satu sukatan yang penting dalam statistik yang memberi gambaran tentang cara nilai-nilai dalam suatu set data ditaburkan. Sukatan serakan ini juga adalah satu sukatan kuantitatif seperti julat, julat antar kuartil, variance dan sisihan piawai. Baiklah murid-murid, mari kita lihat pula maksud bagi cerapan. Cerapan pula ialah data atau dapatan yang diperolehi daripada sesuatu pemerhatian. Faham murid-murid? Bagus! Setelah kita mengenali beberapa istilah, mari kita cuba mengira serakan bagi satu set data berdasarkan rajah plot titik berikut. Seperti yang murid-murid lihat dalam contoh yang diberikan, rajah menunjukkan plot titik bagi kepanjangan dalam sentimeter beberapa jenis sampel daun. Soalannya,
apakah beza panjang antara sampel daun terpanjang dengan sampel daun terpendek? Bagus, murid-murid. Didapati daripada hasil pengiraan, panjang daun terpanjang ditolak dengan panjang daun terpendek, iaitu 16.4 cm ditolak dengan 14.1 cm bersamaan dengan 2.3 cm. Baiklah, murid-murid. Mari kita lihat pula bagaimana kita membanding dan mentafsir serapkan dua atau lebih set data berdasarkan plot batang dan daun dan plot titik. Kita teruskan pembelajaran kita dengan mengikuti langkah-langkah bagi plot batang dan daun. Daripada data yang kita perolehi, pertama, data hendaklah disusun dalam bentuk jadual. Kedua, tetapkan nilai batang dan daun. Sebagai contohnya, nilai puluh ditetapkan sebagai nilai bagi batang, manakala nilai sa ditetapkan sebagai nilai bagi daun. Perlu diingat, digit hendaklah disusun dari nilai terkecil hingga nilai yang terbesar. Akhirnya, batang dan daun diplot dalam jadual yang telah disediakan. Adakah murid-murid telah faham bagaimana untuk membina plot batang dan daun? Mari kita lihat rajah yang menunjukkan markah yang diperolehi sekumpulan 36 orang murid dalam satu ujian prinsip perakaunan. Seterusnya, mari kita susun data ini mengikut langkah-langkah yang cikgu telah jelaskan tadi untuk melihat serakannya. Berikut adalah rajah plot batang dan daun yang terhasil berdasarkan data tadi. Kita dapat melihat serakan markah 36 orang murid tersebut. Berdasarkan rajah, dapatkah murid-murid menyatakan julat markah yang lebih kerap muncul? Tahniah, murid-murid. Julat markah yang lebih kerap muncul adalah dalam julat 40 hingga 49. Seterusnya, mari kita sama-sama memahami plot titik. Adakah murid-murid tahu apa itu plot titik? Plot titik ialah carta statistik yang mengandungi titik yang diplot dengan menggunakan skala seragam dan setiap titik mewakili satu cerapan. Rajah berikut pula menunjukkan skor yang diperolehi oleh sekumpulan 20 orang murid dalam kuis biologi. Daripada data ini, satu rajah plot titik akan dihasilkan. Mari kita sama-sama perhatikan plot titik yang dihasilkan daripada data markah 20 orang murid dalam kuis biologi. Baiklah, murid-murid. Berdasarkan plot titik tersebut, apakah cerapan paling tinggi, cerapan paling rendah dan skor yang paling ramai diperolehi? Dalam plot titik yang terhasil, cerapan paling tinggi ialah 8. Cerapan paling rendah ialah 0 dan paling banyak murid memperoleh skor 7. Faham, murid-murid? Bagus. Sekarang kita akan membanding dan mentafsir serakan dua set data berdasarkan plot titik. Mari kita teliti pula rajah plot batang dan daun berikut. Berdasarkan plot batang dan daun tersebut, ujian manakah yang menunjukkan pencapaian yang lebih baik? Nyatakan justifikasi murid-murid semua. Murid-murid telah bersedia dengan jawapan? Didapati bahawa pencapaian ujian bulan Mei adalah lebih baik kerana ramai murid mendapat markah tinggi dalam ujian tersebut berbanding dengan ujian bulan April. Kesimpulannya, apabila dua set data diplot dengan menggunakan plot batang dan daun, kita boleh membandingkan corak kedua-dua plot berkenaan. Baiklah, murid-murid.
Mari kita membandingkan dan mentafsir dua set data berdasarkan plot titik. Jika sebentar tadi murid-murid telah membanding dan mentafsir serakan berdasarkan plot batang dan daun, sekarang melalui plot titik kita boleh membandingkan dan mentafsir bentuk, serakan titik, kekerapan serta cerapan yang tertumpu di kiri atau di kanan bagi dua set data. Cuba murid-murid perhatikan paparan dua set plot titik bagi skor yang diperoleh oleh 20 orang murid ini dalam satu pertandingan kuis sains dan matematik. Daripada rajah plot titik tersebut, data manakah yang menunjukkan serakan yang lebih besar? Berikan justifikasi anda. Kuis yang manakah mempunyai beza cerapan yang lebih tinggi? Antara skor kuis sains dan skor kuis matematik, pencapaian yang manakah lebih baik? Baiklah murid-murid, daripada perbandingan dua plot titik yang telah dipaparkan, didapati bahawa yang pertama, serakan skor dalam kuis sains adalah lebih besar kerana beza cerapan data adalah lebih besar. Yang kedua, kuis sains mempunyai beza cerapan yang lebih tinggi iaitu 7. Yang ketiga, skor kuis matematik lebih baik kerana kebanyakan cerapan tertumpu pada bahagian kanan plot titik. Murid-murid, sesi pembelajaran kita akan diteruskan dengan bahagian kedua bab ini iaitu sukatan serakan. Seperti biasa, kita akan berkenalan dengan beberapa istilah di bawah tajuk sukatan serakan. Istilah-istilah tersebut ialah julat, julat antara kuartil, variance dan sisihan piawai. Cikgu terangkan maksud julat berdasarkan paparan seterusnya. Julat ialah beza antara nilai cerapan terbesar dengan nilai cerapan terkecil. Mari cikgu tunjukkan contoh pengiraan julat berdasarkan set data yang dipaparkan. Set data tersebut ialah 34, 23, 14, 26, 40, 25 dan 20. Baiklah, berdasarkan data tersebut, nilai cerapan terbesar ialah 40, manakala nilai cerapan terkecil ialah 14. Beza kedua-dua nilai tersebut adalah 26. Jelas murid-murid? Mari kita lihat pula jadual skor bagi sekumpulan murid bagi suatu kuis kimia. Bagaimanakah kita menentukan julat bagi data tersebut? Mari kita fikirkan. Adakah murid-murid telah bersedia dengan jawapan? Baiklah, berdasarkan rajah yang dipaparkan, beza antara cerapan terbesar dan cerapan terkecil ialah 8:2 sama dengan 6. Adakah jawapan murid-murid semua sama seperti paparan? Tahniah! Seterusnya, cikgu akan bincangkan bagaimana untuk menentukan julat antara kuartil bagi set data tak terkumpul. Murid-murid, seperti yang kita lihat, kuartil pertama Q1 ialah data yang berada pada kedudukan 1/4 yang pertama. Kuartil ketiga pula, Q3 ialah nilai data yang berada pada kedudukan 3/4 daripada keseluruhan susunan data tersebut. Faham murid-murid? Mari kita sama-sama lihat bagaimana julat antara kuartil ditentukan. Pertama, susun data tersebut mengikut tertib menaik. Kemudian, tentukan median data tersebut. Seterusnya, bahagikan set data kepada dua bahagian, iaitu bahagian data sebelum median dan bahagian data selepas median. Q1 ialah data yang berada di kedudukan tengah-tengah bahagian data sebelum median. Setelah Q1 ditentukan, Q3 pula ditentukan dengan mengenal pasti data yang berada di kedudukan tengah-tengah bahagian data selepas median.
Sekiranya bilangan data ganjil, median, Q1 dan Q3 dapat terus dikenal pasti daripada susunan data yang diberi. Jika bilangan data genap, nilai median Q1 dan Q3 dapat diperoleh dengan mencari nilai purata antara dua data pada kedudukan tengah-tengah bahagian data sebelum atau selepas median. Akhir sekali, julat antara kuartil ialah Q3 tolak Q1 yang diperolehi daripada susunan data. Contoh seterusnya, kita akan menentukan julat antara kuartil bagi dua jenis set data yang mempunyai bilangan data genap dan bilangan data ganjil. Bolehkah murid-murid menentukan julat antara kuartil bagi dua set data ini? Bagus. Mari kita semak jawapan dengan paparan yang telah cikgu sediakan. Bagi set data yang pertama, median adalah 19. Maka Q1 dikenal pasti berada di antara 14, manakala Q3 berada di antara 20 dan 21. Oleh itu, julat antara kuartil adalah 6.5. Bagi set data yang kedua pula, median berada di antara 2.6 dan 2.8. Q1 dan Q3 pula adalah 2.5 dan 2.95. Manakala julat antara kuartil pula adalah 0.45. Bagaimana pula penentuan julat antara kuartil bagi set data tak terkumpul dalam bentuk jadual? Apabila kita menghitung julat antara kuartil bagi data tak terkumpul, perkara pertama yang perlu dihitung adalah kekerapan longgokan bagi data tersebut. Murid-murid harus tahu, kekerapan longgokan bagi suatu data ditentukan dengan menambahkan kekerapannya dengan semua kekerapan data sebelumnya. Didapati bahawa kuartil pertama adalah cerapan ke-11 seperti yang ditunjukkan di paparan. Manakala kuartil ketiga pula adalah cerapan ke-33. Maka, julat antara kuartil ialah 6 tolak 4 sama dengan 2. Setelah kita faham dan tahu menghitung julat antara kuartil, cikgu akan bincangkan bagaimana pula menghitung variance dan sisihan piawai. Murid-murid, variance dan sisihan piawai ialah sukatan serakan yang sering digunakan dalam statistik. Untuk menghitung nilai variance dan sisihan piawai, murid-murid mestilah tahu mencari nilai min seperti yang telah dipelajari semasa di tingkatan 2. Variance ialah purata kuasa 2 bagi beza data dengan min. Manakala sisihan piawai pula ialah punca kuasa 2 variance dan mengukur serakan data pada min yang diukur dengan unit yang sama dengan data. Bagaimanakah kita menghitung nilai variance dan sisihan piawai bagi data tak terkumpul? Mari kita sama-sama lihat rumus bagi variance dan sisihan piawai di paparan. Untuk menentukan variance, perkara pertama ialah menentukan nilai min bagi set data tersebut. Kemudian, dapatkan beza jumlah kuasa 2 data dengan min data. Sisihan piawai pula dihitung dengan mencari nilai kuasa 2 variance yang telah dihitung sebelum ini. Adakah murid-murid semua faham? Tahniah! Mari kita lihat contoh yang seterusnya pada paparan. Kita akan menentukan sisihan piawai bagi set data ini. Murid-murid, didapati daripada data tersebut, min ialah 11.8. Bagi nilai variance pula, kita menjumlahkan kuasa 2 bagi setiap data, kemudian dibahagi dengan bilangan data iaitu 10. Setelah itu, ditolak dengan kuasa 2 bagi min. Akhirnya, punca kuasa 2 bagi nilai variance iaitu 4.643 diperolehi sebagai nilai sisihan piawai bagi set data ini.
Adakah murid-murid faham dengan penerangan cikgu tadi? Bagus, murid-murid. Seterusnya, mari kita lihat pula contoh pengiraan bagi variance dan sisihan piawai bagi set data dalam jadual yang dipaparkan. Mari kita bincangkan kehendak soalan ini. Berdasarkan jadual tersebut, mean yang dihitung ialah 1.75. Seterusnya, dengan menggunakan rumus, sisihan piawai bagi set data tersebut ialah 1.1347. Faham, murid-murid? Syabas! Mari kita lihat pula paparan ini. Aha, boleh murid-murid tentukan julat antara kuartil, variance dan sisihan piawai bagi set data ini? Tahniah! Sekiranya jawapan murid-murid sama seperti jawapan yang cikgu paparkan, maka murid-murid telah berjaya menggunakan rumus yang telah cikgu terangkan tadi untuk menghitung nilai-nilai yang dikehendaki oleh soalan. Baiklah murid-murid, cikgu akan tunjukkan pula bagaimana cara untuk membina seterusnya mentafsir plot kotak bagi suatu set data tak terkumpul. Sebelum itu, ingin cikgu terangkan bahawa plot kotak ialah satu kaedah untuk menunjukkan serakan sesuatu set data selain plot batang dan daun dan plot titik. Murid-murid, mari kita lihat bagaimana pula plot kotak dibina berdasarkan set data yang dipaparkan. Perkara pertama yang perlu murid-murid buat ialah menentukan nilai minimum, nilai maksimum, kuartil pertama, median dan kuartil ketiga bagi set data itu. Setelah nilai-nilai yang cikgu nyatakan tadi diperolehi, plot kotak yang terhasil adalah seperti yang dipaparkan. Adakah murid-murid faham bagaimana cara membina plot kotak ini? Bagus! Murid-murid sekalian, mari kita lihat pula kesan perubahan data terhadap serakan berdasarkan beberapa perkara. Perkara-perkara tersebut adalah apabila setiap data ditambah atau ditolak atau ditambah dengan satu pemalar secara seragam di mana tiada perubahan terhadap nilai sukatan serakan yang baharu. Apabila setiap data didarab dengan suatu pemalar secara seragam, iaitu nilai sukatan serakan yang baharu akan didarab dengan nilai pemalar. Kewujudan nilai pencilan dalam set data yang akan menyebabkan sukatan serakan bagi set data baharu akan menjadi lebih besar dan suatu nilai dikeluarkan atau dimasukkan dalam set data yang memberikan kesan terhadap nilai sisihan piawai yang baharu apabila suatu nilai baharu yang jauh atau dekat daripada nilai mean dikeluarkan atau ditambah kepada set data tersebut. Mari kita lihat pula cara bagaimana untuk membanding dan mentafsirkan dua atau lebih set data tak terkumpul berdasarkan sukatan serakan yang sesuai. Kita hitung nilai sisihan piawai bagi setiap set data tersebut. Kemudian, berdasarkan nilai-nilai sisihan piawai yang telah kita perolehi, data yang mempunyai sisihan piawai yang lebih kecil adalah lebih baik kerana taburan data diserakkan hampir dengan nilai mean bagi set data tersebut. Adakah murid-murid faham dengan penerangan cikgu tadi? Bagus. Mari kita cuba selesaikan latihan yang cikgu sediakan ini. Murid-murid boleh lihat paparan dan baca soalan yang dikemukakan. Kemudian, jawab soalan-soalan tersebut. Baiklah murid-murid, mari semak jawapan murid-murid dengan jawapan seperti paparan. Ya. Didapati julat tidak sesuai digunakan sebagai sukatan serakan bagi mewakili data tersebut kerana wujud pencilan dalam data B.
manakala jisim pemain pasukan B diserakkan lebih jauh daripada nilai min jisim pasukan tersebut. Mari kita lihat pula soalan kedua ini. Boleh murid-murid hitung variance dan sisihan piawai bagi set data ini berdasarkan rumus-rumus yang telah cikgu terangkan tadi? Adakah murid-murid telah bersedia dengan jawapan murid-murid daripada paparan? Nilai min ialah 12, manakala nilai variance dan sisihan piawai adalah 262.29 dan 16.195. Tahniah! Murid-murid telah berjaya menghitung nilai variance sisihan piawai dengan betul. Sebagai rumusan pembelajaran pada hari ini, cikgu yakin bahawa murid-murid telah memahami dengan apa itu sukatan serakan serta dapat mengaplikasikan pengetahuan yang telah murid-murid pelajari dalam bab sukatan kecenderungan memusat semasa di tingkatan 2 dalam bab ini. Secara ringkasnya, murid-murid telah mempelajari perwakilan data dalam sukatan serakan, iaitu plot batang daun, plot titik dan plot kotak. Manakala sukatan kuantitatif dalam sukatan serakan yang telah dipelajari pada hari ini ialah julat, julat antara kuartil, variance dan sisihan piawai. Akhir kata, cikgu doakan agar murid-murid terus maju ke hadapan dan berjaya dalam pelajaran. Assalamualaikum dan terima kasih.